Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan bapak yang amat dihormati. Saudara-saudara, baru-baru ini kita dikejutkan dengan satu isu ataupun satu berita yang melibatkan status Ketua Menteri Pulau Pinang daripada DAP, iaitu Chow Kon Yeo, berkaitan dengan isu adakah beliau akan bertanding bagi pemilihan DAP Pulau Pinang akan datang. Nah, persoalannya beliau yang kini memegang jawatan sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang. Adakah sekiranya beliau tidak bertanding bagi pemilihan DAP, status beliau sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang adalah sekadar status dan tidak mempunyai satu pengaruh yang kuat? Nah, dikongsikan melalui artikel Malaysia Kini bertarikh September 6. Kenapa DAP tak biarkan pemimpinnya berundur secara terhormat? Adalah malang dan menyedihkan bagi pemimpin yang sudah lama berkhidmat seperti Chow Kon Yeo untuk diletakkan dalam kedudukan yang sukar, kata bekas ahli jawatan kuasa pusat DAP, Teng Chang Kim, mengulas mengenai keputusan Chow untuk tidak bertanding semula dalam pemilihan DAP Pulau Pinang akan datang. Teng berkata, Chow bakal menjadi ketua menteri yang tidak berfungsi selepas hilang peranan dalam pimpinan partinya. Pada masa depan, dia tidak mempunyai kedudukan sebenar dalam struktur parti negeri. Saya rasa ini sebenarnya keadaan yang agak menyedihkan kerana dia telah menjadi ahli jawatan kuasa pusat dan pengerusi negeri selama beberapa dekad. Untuk mengumumkan bahawa dia tidak akan bertanding dalam keadaan sedemikian adalah sangat memalukan dan menyedihkan. Nah, persoalan yang timbul adalah, adakah ini satu gambaran awal daripada Chow untuk meletakkan jawatan bukan sahaja tidak bertanding bagi pemilihan DAP akan datang di Pulau Pinang, tetapi mungkin satu gambaran bahawa beliau akan melepaskan jawatan Ketua Menteri Pulau Pinang? Itu menjadi persoalannya. Mengapa parti tidak boleh membenarkan pemimpin dan ketua kerajaan yang sudah lama berkhidmat dan terkenal ini berundur dengan terhormat, katanya. Dia berkata, ramai pemimpin dalam parti sebelum ini yang dipaksa berundur, malah didesak supaya keluar parti dan keadaan itu kini berlaku kepada Chow. Teng berkata demikian semasa wawancara untuk podcast Berbahasa Cina Malaysia Kini yang disiarkan melalui YouTube, Spotify, Apple Podcast semalam. Teng berkata dia tidak terperanjat dengan pengumuman Chow, tetapi terkejut kerana keputusan itu dibuat ketika pemilihan DAP Pulau Pinang akan berlangsung tidak lama lagi. Itu menjadi persoalannya. Adakah sebenarnya DAP Pulau Pinang ataupun DAP di persekutuan sedang dalam mungkin dalam menghadapi isu di dalam pemilihan AJK ataupun ahli-ahli parti ataupun pemimpin-pemimpin tertinggi? Saudara-saudara, apa komen anda berkaitan dengan ini dan persoalan yang seterusnya? Adakah ini boleh sedikit sebanyak memberikan impak terhadap kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim? Apa komen anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana terus setia dan bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, hari ini saya nak beritahu, saya nak sampaikan satu maklumat yang pasti buat ramai tergamam, terperanjat. Ada persoalan berkaitan dengan SG4, yaitu berkaitan dengan empat negeri tadbiran PAS PN. Saudara-saudara, Kedah, Terengganu, Kelantan, antara negeri yang terlibat ataupun di dalam SG4. Namun ada yang tanya, kenapa Tun Mahathir dilantik sebagai penasihat SG4 dan apakah sebenarnya SG4 ini? Saudara-saudara, ada yang membuat satu persoalan. Adakah satu dunia kena tipu oleh PAS dan Tun Mahathir? Rupanya ini berlaku kepada SG4.
Menurut satu perkongsian daripada Malaysia Kini, kenyataan Taqiyuddin. Taqiyuddin jawab puat, kena faham beza peranan kerajaan syarikat. Ha. Adakah sebenarnya SG4 ini bertindak sebagai syarikat dan bukan sebagai organisasi ataupun pergerakan politik? Seorang pemimpin kanan PN tampil mempertahankan langkah empat negeri yang ditadbir gabungan itu menubuhkan syarikat SG4 Group Sdn Bhd ataupun SG4 Group. Merujuk persoalan yang dibangkitkan pemimpin UMNO, Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan berkata, ahli politik terbabit perlu faham perbezaan di antara peranan kerajaan dan syarikat. SG4 Group boleh disertai mana-mana syarikat untuk kepentingan ekonomi rakyat di empat negeri terbabit. Atas persetujuan kerjasama juga, mereka boleh. Atas persetujuan bersama, juga mereka boleh membuat resolusi untuk keluar dari syarikat. Dalam sebuah syarikat, jika mahu tambah daripada empat menjadi enam pun boleh, atau ada yang mahu keluar, itu juga boleh. Tidak ada masalah, katanya dipetik Haraka Daily, artikel bertarik 4 September. Dalam sebuah syarikat, semalam anggota Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO, Muhammad Fuad Sarkashi, mempersoalkan nasib syarikat SG4 Group jika ada kerajaan negeri PN tumbang dalam PRN ataupun pilihan raya akan datang. Menurutnya, perkara itu tidak mustahil dan mendakwa langkah menubuhkan syarikat tersebut bukan untuk membantu mana-mana negeri, tetapi hanya bermotifkan politik. Akan timbul banyak masalah baik dari segi pekerja, aset, saham, dan lembaga pengarah. Mengikut pemahaman saya sebelum ini, saya ada membaca satu berita yang menyebut pembahagian yang sama rata di antara empat negeri ini. Namun ada yang mempersoalkan, mahukah Sanusi sebagai Menteri Besar Kedah, di mana Kedah juga terlibat dengan SG4, mahukah Sanusi berkongsi-kongsi dengan tiga negeri yang lain itu? Nah, itu menjadi persoalannya. Adakah kalau Sanusi tak nak kongsi dengan tiga negeri yang lain itu, adakah Sanusi sebagai Menteri Besar Kedah akan keluar daripada SG4? Nah, itu pun menjadi persoalannya. Dalam kenyataan ini berkata, SG4 ialah sebuah syarikat. Jadi syarikat tempatan atau luar negara juga boleh menyertainya. Pada sidang itu, Ketua Panel Penasihat SG4 Dr. Mahathir mengumumkan Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis mengambil langkah bersama untuk berkongsi kekayaan dengan membentuk SG4 Group. Saudara-saudara, akhirnya ini satu pendedahan terbaru bahwa SG4 ini adalah sebuah syarikat. Saudara-saudara, apa komen Anda?